Syarikat telekomunikasi diberi tempoh sehingga 30 September ini untuk mengemukakan cadangan pakej baru jalur lebar kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM. Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio berharap selepas cadangan pakej-pakej baru dikemukakan kepada SKMM, harga jalur lebar turun dan kelajuannya akan meningkat menjelang hujung tahun ini. Perkara itu dimaklumkan Gobind menerusi catatan di laman Twitter rasmi beliau hari ini. Jelas beliau sebelum ini cadangan pakej baharu perlu dikemukakan sebelum 31 Ogos. Namun wujud permohonan supaya ia dilanjutkan sehingga 2 tahun. Permohonan itu ditolak dan lanjutan hanya diberi sehingga 30 September. Ini kerana cukai jualan dan perkhidmatan SST dilaksanakan pada 1 September dan perlu selesaikan isu-isu tertentu seperti prabayar terlebih dahulu. Gobind turut berkata beliau akan mengadakan mesyuarat dengan semua syarikat telekomunikasi selepas 30 September ini.